Baiklah, kita ke perlawanan yang seterusnya. Perlawanan bagi peringkat kumpulan F. Untuk perlawanan yang pertama di antara pasukan Selangor menentang Sabah. Selangor memakai jersi kedua mereka, jersi warna hitam. Kalau Sabah pula memakai jersi keramat mereka, biru merah putih. Dapat mula daripada Selangor. Berjaya mendapatkan kembali bola untuk pasukan Sabah. Set up kembali. Dapatkan ke sebelah kiri. Ada hentakan yang berlaku. Terus bola dikeluarkan ke sebelah kanan, mencari main jersi nombor 12. Odete Olana. Kembali bola ke sebelah kiri. Saya lagi cuba untuk melepasi pertahanan pasukan Selangor. Bergerak ke kiri dan ke kanan untuk pasukan Sabah ini. Terlepas pula bola ke depan. Kira ada knock-on dikesan oleh pengadil perlawanan. Saudara Muhammad Rizwan yang mengadili perlawanan ketika ini, memberikan scrum down yang pertama untuk pasukan Selangor. Tarang bola ke sebelah kanan, cari backline pasukan Berjaya, dicuri pemain pasukan Sabah untuk hentakan yang pertama. Terus lebarkan ke sebelah kanan, cari main di bahagian hujung, terlepas sekali lagi. Saya kira telah pun dikesan saudara Rizwan. Nokon memberikan satu scrum down buat pasukan Selangor. Lihat sekali lagi, gerakkan mencari pemain di bahagian hujung, namun ada sentuhan sahaja yang dapat dibuat Anatonia Christopher. Kira ada satu lagi knock-on daripada scrum half pasukan Selangor ini. Berikan scrum down untuk pasukan Sabah. Kira scrum down yang ketiga dalam perlawanan ini. Penalti terus diberikan daripada saudara Rizwan untuk pasukan Sabah. Ada kesalahan yang berlaku. Good tap terus saja diambil daripada scrum half pasukan. Mary Isabel Sylvester. Jaya dicuri, terus saja gerakan untuk pasukan Selangor. Larian yang terus dilakukan menuju ke bawah goalpost pasukan Sabah. Berjaya mendapatkan lima mata untuk pasukan Selangor. Menerusi larian daripada Nana Dabella Putri binti Zulfakar. Conversion. Cari dua mata tambahan daripada Nur Azwa. Berjaya mendapatkan tujuh mata penuh untuk pasukan Selangor di separuh masa yang pertama ini. Sedikit recap untuk pasukan Selangor ini pada hari yang pertama. Untuk kejohanan Sukma, telah memenangi dua perlawanan menentang Pahang dan Terengganu. Manakala untuk pasukan Sabah pula, merupakan perlawanan kedua mereka pada hari ini setelah kalah di perlawanan yang pertama menentang Terengganu pada hari semalam. Dah kembali kita dalam perlawanan. Ada knock-on yang berlaku daripada pemain pasukan Sabah. Selepas sepak mula, memberikan satu scrum down untuk pasukan Selangor sekali lagi. Gerakkan ke sebelah kanan, mencari backline pasukan Selangor. Hampir saja lepas di bahagian tengah. Larian terus saja dilakukan.
Sekali lagi menuju ke bawah gol post untuk mendapatkan satu lagi try menerusi Nurul Fatin Hidayah binti Muhammad Nazri. Mencari lima mata yang kedua untuk pasukan Selangor. Larian yang bersahaja daripada Fatin Hidayah sebentar tadi. Conversion. Sekali lagi. Berjaya mendapatkan tujuh mata penuh untuk pasukan Selangor. Nur Azwa binti Azhar sekali lagi dengan sepakkan kaki kanan beliau, berjaya mendapatkan dua mata untuk pasukan Selangor. Sepak mula. Sekali lagi knock on daripada pasukan Sabah ini. Kali ini kurang berjaya ditangkap kemas daripada Odete Olana. Henry Lojuki memberikan satu lagi scrum down untuk pasukan Selangor. Bola dimasukkan terus dilebarkan ke sebelah kanan menggunakan backline mereka untuk pasukan Selangor ini. Satu offload namun berjaya dijatuhkan pemain pasukan Sabah. Pick up kembali namun masih lagi bola di bahagian belakang. Masih lagi dalam kawalan permainan. Larian terus saja dilakukan masuk semula ke dalam. Nur Azwa ketika ini terus saja ditarik keluar daripada Antonia Christopher Antonio. Memberikan satu penalti untuk pasukan Sabah. Saya kira ada kesalahan daripada pasukan Selangor sebentar tadi. Blocking daripada lontaran untuk pasukan Sabah. Terus saja tendangan keluar daripada kawasan permainan memberikan satu line out untuk pasukan Sabah. Teran sebentar tadi daripada pasukan Sabah terus saja mendapatkan beli bola untuk pasukan Selangor. Kali ini hentakan yang pertama terus dikeluarkan bola ke sebelah kiri gunakan backline pasukan mereka. Cuba untuk melepasi benteng pertahanan di bahagian backline, tidak dibenarkan oleh pengadil. Quick tap terus diambil. Larian daripada Nurul Fatin Hidayah sekali lagi lepas pemain ini. Berjaya mendapatkan satu lagi try mudah untuk pasukan Selangor. Menerusi larian daripada Nurul Fatin Hidayah binti Muhammad Nazri. Di minit-minit akhir perlawanan separuh masa yang pertama, dapat kita lihat di skrin kaca penyokong-penyokong daripada pasukan Selangor ini turun ke bumi Sarawak. Conversion sekali lagi berjaya disempurnakan. Sekali lagi daripada Nur Azwa binti Azhar berjaya mendapatkan tujuh mata penuh untuk pasukan Selangor. Menjadikan keputusan semasa Selangor dengan kelebihan 21 mata balas kosong untuk pasukan Sabah. Kita kembali berehat di sebelum bermulanya di separuh masa yang kedua. Push up. Okay, play it. Hold it up. Set. Super. Yeah.
Baiklah, kita kembali ke separuh masa yang kedua. Seperti dapat saya lihat, ada pertukaran pemain daripada pemain pasukan Sabah ini. Cuba untuk bertukar strategi, saya kira, yang dibuat daripada Bradley Monimika selaku ketua jurulatih pasukan Sabah ini. Sepak mula untuk pasukan Sabah. 7 minit yang terakhir. Berjaya mendapatkan kembali bola untuk pasukan Selangor. Ada gerakan cuba untuk melakukan hentakan di bahagian tengah daripada pasukan Selangor ini. Kembali hantaran ke sebelah kanan. Offload baik yang cuba ditunjukkan ke sebelah kanan. Larian terus saja dilakukan daripada pemain pasukan Selangor. Bersahaja kali ini larian. Ada dua atau tiga saja orang pemain yang cuba mengejar, namun meletakkan bola tersebut daripada Nurul Fatin Hidayah binti Muhammad Nazri dengan bergayanya untuk mendapatkan lima mata buat pasukan Selangor. Belum lagi bermain di dalam lima minit. Belum lagi satu minit perlawanan di separuh masa yang kedua ini. Namun Nurul Fatin Hidayah binti Muhammad Nazri berjaya mendapatkan tiga mata, tiga try individu di dalam perlawanan ini. Kita lihat sekali lagi. Larian yang cukup bersahaja, cuba untuk break di bahagian tengah pertahanan pasukan Sabah. Conversion masuk. Dan conversion pula masuk. Mendapatkan lagi dua mata penuh. Kembali gerakan untuk pasukan Sabah. Cuba untuk melakukan takkan. Penalti terus diberikan untuk pasukan Sabah ini. Quick tap terus diambil larian. Terus di bahagian tengah cuba untuk melepasi benteng pertahanan pasukan Selangor. Set up kembali untuk pasukan Sabah. Pick up. Larian terus ke sebelah kanan. Sekali lagi penalti. Offside saya kira. Untuk pasukan Sabah ini. Kali ini quick tap daripada scrum half pasukan Mary Isabel Sylvester mencari pemain jersey nombor 12 mereka, Odete Olana Henry Lojuki. Kembali set up hantaran ke sebelah kanan, terlepas pula bola ke belakang, masih lagi dalam kawalan permainan. Kali menggunakan forward pack mereka untuk pasukan Sabah. Offload terus mencari pemain jersey nombor 2 pasukan Sabah, Alvi Romela Antonios. Pick up terus daripada pemain jersey nombor 11 pasukan Sabah ini. Namun asakan yang baik ditunjukkan pertahanan pasukan Selangor, tidak mahu memberikan ruang untuk pasukan Sabah ini melakukan gerakan. Terus saja jaya dijatuhkan pemain pasukan Selangor. Masih lagi gerakan untuk pasukan Sabah. Kali ini hantaran ke sebelah kiri, mencari forward mereka. Lepas kali ini gerakan daripada pemain jersey nombor 11 Anetonia Christopher Antonio. Namun berjaya dicuri pemain pasukan Selangor. Kembali larian terus saja dilakukan untuk pemain pasukan Selangor ini. Sekali lagi try daripada Nada Nabela Putri binti Zulfakar berjaya mendapatkan try yang kelima untuk pasukan Selangor. Conversion cari dua mata untuk pasukan Selangor. Berjaya mendapatkan tujuh mata penuh di try yang kelima ini untuk pasukan Selangor. Lihat sekali lagi larian daripada Nana Dabela. Begitu bersahaja yang dapat kita lihat. Cepat mula. Namun tidak lepas 10 meter memberikan satu free kick untuk pasukan Sabah ini. Berbaki lagi 3 minit perlawanan. Quick tap. Daripada Travella Christopher mencari forward mereka. Offload terus saja dilakukan ke sebelah kanan. Set up kembali untuk pasukan Sabah. Tidak. Offload sekali lagi. Hantaran ke sebelah kiri. Baik gerakan ini. Jaya mendapatkan kembali bola untuk pasukan Sabah. Cuba untuk
melakukan hentakan dari tiga orang pemain Selangor ini. Namun tidak berjaya set up kembali, namun ada menutup bola. Penalti terus saja diberikan untuk pasukan Selangor. Larian terus dilakukan daripada Nur Azwar. Namun satu lagi penalti diberikan untuk pasukan Selangor. Terlepas pula bola ke depan daripada pemain Selangor ini. Berjaya mendapatkan kembali bola untuk pasukan Sabah. Advantage. Advantage knock on, namun saya kira advantage over. Memberikan scrum down untuk pasukan Sabah. Masa dihentikan seketika. Mungkin ada pertukaran pemain oleh kedua-dua pasukan ini. Nombor tiga untuk pasukan Selangor dimasukkan. Nur Najibah binti Muhammad Nabil Ringgit menggantikan Putri Dulilah binti Badrul Hisham. Direhatkan seketika. Kembali dalam perlawanan. Scrum down untuk pasukan Sabah. Bola untuk Omera Grace Joseph. Cari pemain di sebelah kanan. Larian terus saja lakukan offload cantik. Namun terlepas pula bola, masih lagi dalam kawalan permainan ataupun sudah dikesan. Nokon sebenarnya. Lihat sekali lagi. Ya, sudah pun dikesan oleh pengadil perlawanan. Ada satu lagi pertukaran pemain. Wan Nurul Kristina binti Wan Hazmi dikeluarkan dan menggantikan Nur Syuhaidah binti Ruhaizat. Apa sebenarnya saudara Muhammad Faiz bin Samsul Khidir cuba untuk melakukan strategi? Selaku ketua jurulatih kembali gerakkan di untuk pasukan Sabah. Tackle yang saya kira high sebenarnya memberikan satu penalti untuk pasukan Sabah. High tackle berikan satu layangan kad untuk pemain pasukan Sabah ini. Tackle daripada Nur Airina binti Anwar. Kita lihat sekali lagi tackle yang dilakukan Nur Airina ini terhadap pemain pasukan Sabah. Terus saja memberikan satu kelebihan untuk pasukan Sabah dengan bermain tujuh orang pemain melawan enam. Dan sekaligus mencari scrum down untuk pasukan Sabah ini. Pas pula bola ke belakang, masih lagi dalam kawalan permainan untuk pasukan Sabah. Hantaran ke sebelah kanan, cuba untuk melepasi di bahagian hujung pemain pasukan Selangor. Tidak berjaya. Set up kembali untuk pasukan Sabah. Namun ada cubaan untuk mencuri bola. Penalti terus diberikan untuk pasukan Selangor. Holding the ball daripada saudara Muhammad Rizwan. Di skrin kami sudah pun tamat sebenarnya. Quick tap terus diambil. Tendangan keluar daripada kawasan permainan sekaligus menamatkan perlawanan di antara pasukan Selangor dan pasukan Sabah ini. Dengan kelebihan 35 mata berbalas kosong, kemenangan milik pasukan Selangor. Nur Natasha, Olivia Rochani,
Baiklah, kita ke perlawanan yang seterusnya bagi peringkat kumpulan F. Perlawanan di antara pasukan Terengganu menentang pasukan wilayah persekutuan.